Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk tajuk 5, okey, sebenarnya kita dah belajar tajuk ni di sekolah menengah untuk yang ambil Admax. Tapi yang belum, tak apa, kita akan belajar semula di Kolej Matrikulasi Kelantan. Dan topik 5 ni antara kelebihannya ialah dia adalah menceritakan tentang perhubungan di dalam dunia ni. Okey, perhubungan di dalam dunia ni. Kemudian yang kedua, dia sebenarnya dia tak masuk exam. Okey, kita belajar untuk pengetahuan kita lah. Okey. So untuk yang ini, kalau kita tengok nota slide yang pertama ni, dia ada 4 subtopik. 5.1, kita nak terang apa itu fungsi. 5.2, Mama Z nak terang tentang fungsi gubahan, composite function. Lepas tu baru kita pergi kepada fungsi sonsangan. Tajuk 5.4 ni, okay, 5.4, tajuk polinomial ni, awak akan belajar semasa kelas tutor. Okay, so kita akan cover 5.1, 5.2 dan 5.3 sahaja. Okey, kita pergi kepada subtopik yang pertama, 5.1 berkenaan dengan fungsi. Mama Z akan define apa maksud fungsi. Lepas tu kita identify function from graph by using vertical line test. Okey, kemudian kita akan sketch graph yang simple saja, yang simple saja, bermula daripada constant, linear, kemudian quadratic, set, absolute, piecewise, exponential and logarithmic function. Lepas kita dah lukis, tugas kita seterusnya ialah untuk kita tentukan yang domain dan juga nilai untuk range. Kita dekat sekolah, kita panggil kedua-duanya adalah julat. Okey, dekat sekolah perkataan yang digunakan ialah julat, sama ada untuk X ataupun Y. Tapi untuk di matrik, kita pecahkan menjadi dua lah. Yang pertama, kita declare dia sebagai domain. Okey, domain kita represent untuk X dan juga julat kita represent untuk Y. Okey, nota muka surat 3. Okey, mula-mula kita belajar belajar dulu tentang perhubungan, relation. Okey, relation ni antara dua insan ni, dua insan, perhubungan, okey, perhubungan in relationship or not in relationship, biasanya kita buat macam itulah dekat kita punya Facebook. Okey, so perhubungan ni kita untuk matematik ni, kita boleh persembahkannya dalam bentuk arrow diagram ataupun dalam bentuk graf ataupun kita boleh tulis dalam bentuk order pair ataupun kita panggil bentuk koordinat. Okey, kita tengok contoh yang pertama. Assume that H is a relation between set X yang terdiri daripada 0, 1, 2, 3 dan juga set Y yang terdiri daripada 0, 2, 3, 4, 5, 6. Di mana, okay, defined by add to equals. Dia punya perhubungan. Jadi, Mama Z boleh, dia kata represent H by using arrow diagram, graph or a set of order pair. So kalau kita dalam bentuk arrow diagram, so kat sini sebenarnya Mama Z dah boleh letakkan nombor 0, 1, 2 dan 3. Manakala dekat Y, Mama Z boleh letak 0. Okey, boleh letak 0, 2, 3, 4, 5, 6.
Okay, so seterusnya. Okay, so seterusnya macam mana kita nak tengok perhubungan, dia kata add 2 equals 2. Okay, tambah 2. So kalau kita ada kosong tambah 2, sudah tentu kalau kita tengok dekat sini, kan? Kalau nombor kosong dekat X yang ini, kosong, kita tambah dengan 2 equals to 2. Jadi yang ini menjadi 2 lah. Kemudian kalau Mama Z buat nombor 1, okay, 1 tambah dengan 2, Mama Z dapat 3. So, yang ini jadi 3. Kalau 2, dia akan jadi 4 lah. Kalau 3, dia akan jadi 5. Macam tu. So kalau nak bentuk comel jadi macam ni lah. Bentuk comel macam ni eh. Okay. Kemudian Mama Z ikut fungsi iaitu tambah 2 sama dengan. Okay. Dia ada anak panah lah. Arrow diagram. Ada anak panah di situ. Kemudian selain daripada tu, Mama Z juga boleh buat dalam bentuk graph on Cartesian plane. So yang pertama tadi tu sebenarnya hasilnya adalah nilai X dia kosong, nilai Y dia 2. Jadi graph kita kosong 2 dekat sini. Okay, so nilai kita yang seterusnya ialah nilai 1, 3. 1, 3 dekat sini. Okey, kemudian 2, 4 dekat sini. Okey, kemudian ada satu lagi, 3 dengan 5. Okey, 3, 5. 3, 5 kat sini. Okey, so kalau dalam bentuk graph on Cartesian, dia jadi macam graph warna hijau, merah, hitam, biru. Kalau dia suruh dalam bentuk order pair, Mama Z boleh tulis. Okay, macam ni lah. Okay, macam ni. Kemudian ada perkataan set di sini. Okay, menyebabkan Mama Z kena buka dalam bentuk set begitu. So, 3-in-1 lah Mama Z ajar pada muka surat 4 ni, 3-in-1 dengan menggunakan fungsi yang ditetapkan oleh soalan. Okey, Mama Z pergi kepada nota muka surat 5. Okey, nota muka surat 5 di sini. Ada 4 jenis perhubungan dalam dunia, iaitu perhubungan 1, kahwin dengan 1, dia setia sehingga hujung nyawa. Ada juga jenis perhubungannya adalah ramai perempuan, satu lelaki. Dalam dunia ni kita panggil sebagai poligami. Kemudian kita ada one too many. Ya, ini sebenarnya nanti kita tengok perhubungan ni memang berlaku dalam dunia ni, berlaku. Dan satu lagi yang sangat dahsyat di sini, iaitu okay, yang sangat dahsyat lah bagi Mama Z ni, sangat dahsyat, many to many. Okay, so kita senaraikan ada 4 jenis perhubungan. Okay, 4 jenis perhubungan. Tetapi perhubungan yang halal adalah perhubungan satu dengan satu, dan juga many to one lah. Yang ini memang setengah orang dia tak nak dengar lah perkataan ni. Tapi Mama Z kena bagi tahulah Abang Tesla ke apa ke ikut. Tapi perhubungan yang dibolehkan di dalam Islam ialah kahwin satu dengan satu. Dan juga yang kedua ni adalah poligami. Seorang suami dan juga banyak isteri. Itu adalah function. Tapi relation dalam dunia ni memang ada 4. Yang ini memang sebenarnya dalam Islam memang tak boleh lah. Ni memang tak boleh. Tapi ada sesetengah negara dia mengamalkan benda ni lah. Dia kita panggil, dia ada industri pelacuran. Ada sesetengah negara. Tapi Malaysia tidak lah.
kita tidak kita tidak membenarkan proses itu berlaku, tetapi macam biasa kalau tak benar tu mesti ada juga yang buat. Sama juga dengan many to many, perhubungan ni pun kita tidak benarkan. Okey. Nota yang keempat. Okey, muka surat 6, nota yang keempat. So dia kata dekat situ, a function is a relation from first set to second set such that every element of the first set is matched with only one element of the second set. Ha, tu maksudnya dia nak bagi tahu seorang mak dengan seorang ayah saja. Okey, kemudian dia kata sometimes call mapping to emphasize this association between the two set. Mapping to emphasize this association between the two set. Okey, so ada satu tu one to one, ada satu lagi many to one. So, untuk penulisannya, zaman sekolah, cikgu awak suka tulis macam ni. Okay. Kemudian, ada setengah cikgu dia suka tulis huruf FX. Ada setengah dia suka tulis huruf Y. So, cara membacanya ialah F map X to Y. Cara baca dia lah. Tapi, kadang-kadang tu tak kedengaran pun cara membaca dah, pelajar ikut je proses menulis. Okey, untuk kita menyemak sama ada fungsi yang kita dapat itu dia ni sebagai function ataupun tidak, kita menggunakan vertical line test. Okey, vertical line test. Tapi sebelum tu kita kena lukis dulu graf kita. Kalau lepas kita lukis vertical line test, kita dapati ada persilangan. Okey, ada persilangan. Okey, at not more than one. Not more than one maksudnya one saja, satu saja. Jadi kita boleh simpulkan bahawa fungsi kita itu adalah satu fungsi, not more than one. Okey, tapi kena lukis dulu graf kita. Okey, kemudian kita nak cerita pasal domain. Domain is a set of number that function is operating on. So kalau kat sini nilai yang ada di sini A, B, C, D kita panggil domain. Manakala untuk range pula, okey, untuk range is a set of number that mapping onto from the domain. So kalau kita tengok kat sini A sampai sini ada satu image. Okey, kemudian B pun ada image, C ada image, D ada image. Didapati S dengan T tidak ada gang. Ia tidak ada objek. Jadi nilai yang kita mapping tadi, iaitu nilai dalam oval ni, dalam ni PQR, kita panggil dia sebagai range. Tapi kesemua sekali kita panggil codomain. Yang kita mapping sahaja itu merupakan range. Okey, so untuk domain bagi soalan di atas ialah A, B, C, D semua sekali. Range yang mapping saja iaitu PQR. Okey, so kita akan ajar pelajar macam mana kita nak tahu berdasarkan lukisan. Berdasarkan lukisan, kita nak tentukan graf dia macam mana dan juga domain dia apa. Okey, untuk soalan yang pertama, A ni FX sama dengan 2. Jadi bila medan lukis, dia jadi garisan berwarna biru. Okey, garisan berwarna biru. Kemudian medan pun bina satu garisan vertical line test. Yang putus-putus warna pink ni medan bina. Dan medan dapati dia telah memotong hanya pada satu, only one point.
So, bila dia potong pada satu titik, bermaksud fungsi A kita, okay, fungsi fx sama dengan 2 is a function. Jadi, bila kita tengok domain, domain kita sebenarnya dari sana ke sini. So, domain kita ialah negative infinity, infinity. Kerana graf ini bermula daripada negative infinity, anak panah ni menunjukkan positive infinity. Dan manakala range, dia tak pergi tempat lain. Dia hanya pergi nombor 2 sahaja. Jadi, muka surat 8, kita berhenti sekejap di situ. Okay. So, kita akan sambung video selepas ini.